Harapan saya satu je, kalau boleh tolong panjangkan minta Tun Dr. Mahadi datang dekat Menara Kuala Lumpur untuk berjumpa dengan pengurusan Menara Kuala Lumpur Sendirian Bahad. Macam bengkak sikit kan. Pecah nak ada uh, ada orang sakit. aduh, aduh. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat organik saya. Isu berkenaan dengan Menara Kuala Lumpur. Anak Nun dia tak faham berkenaan dengan isu Kuala Lumpur ni rupanya. Saya bertrupa Madan Nun, dia ingat saya kata yang Menara KL ni telah dijual oleh Non Bumi. Sebenarnya pemahaman dia orang salah. Dia orang tak faham apa maksud konsesi. Saya sebut konsesi, dia kata saya kata jual. Bongok betul. So, jadi saya uh, terpaksa jelaskan dekat sini secara detail dan saya terpaksa lukiskan supaya anda semua faham situasi dia macam mana. Pada Februari 2022, UKAS KKM atau Kerajaan Malaysia telah menjemput sebanyak 5 syarikat untuk mengemukakan cadangan bagi mengambil alih konsesi daripada TM dan Hydroshop adalah salah satu daripadanya. Dua daripada syarikat tersebut kemudiannya menarik diri. Pada Julai 2022, selepas penilaian holistik terhadap tiga syarikat tersebut, KKM atau kerajaan memutuskan untuk melantik Hydroshop untuk mengambil alih konsesi bagi menguruskan Menara KL dengan mengambil alih semua saham MKLSB. Tiada campur tangan Anwar Musa kerana semua diuruskan oleh pegawai-pegawai kerajaan dan apa perlu campur tangan menteri sebab ia dijalankan sebagai tender yang telus. Korang ingat berbaik ya? Zaman PN, tiap kementerian akan ditempatkan unit integriti. Tiap tender dijalankan dan akan lalui mereka. Surat sokongan menteri ke atau whatsoever tak valid ya? Sebab dah ada sistem yang akan filter perolehan kalau korang tak tahu. Kalau korang tak percaya, korang tanya orang government betul tak betul apa yang saya cakap ni. So tender-tender macam ni akan selalu berjalan dengan telus. Lainlah kalau macam Madanun. Direct Award Party. Kan? <laughs> Hydro Shop Berhad adalah syarikat 100% Bumi Putera melalui perbincangan di antara TM dan telah membawa kepada perjanjian pembelian saham bertarikh 31 Oktober 2022, antara TM dan Hydroshop dalam klausa penting di dalam perjanjian antara kedua pihak adalah Hydroshop akan membeli semua saham MKLSB yang dipegang oleh TM dengan syarat penting. Hydroshop akan mengekalkan semua pekerja MKLSB selama kurang-kurangnya 3 tahun. Maka kini MKLSB yang dulu uruskan KL Tower adalah pengurusan yang sama yang uruskan untuk Hydro Shop kerana masa Hydro Shop beli saham MKLSB dia beli saham saja dan dia tidak ubah uh, operator MKLSB. Maka inilah boleh kita katakan tukar management saja dari dulu KL Tower tetap milik kerajaan Cumanya pengurusan KL Tower ni dari dulu hingga kini diuruskan oleh MKLSB. Oleh kerana TM melepaskan saham dia dan melepaskan konsesi penyelenggaraan bersama kerajaan melalui tender terbuka, korang kena ingat satu benda. MKLSB ni adalah jantung hati organ KL Tower selama ini. Bila syarikat 100% bumi ambil alih saham MKLSB, operasi berjalan seperti biasa. Kemudian nak renew semula konsesi mereka masuk macam biasa tender terbuka oleh kerana pengalaman MKLSB dah lama dan mantap, MKLSB dianugerahkan konsesi tersebut untuk 30 tahun sejak Oktober 2022. Tiba-tiba Mai datang Lim Sohai, Lim Siong Hai Capital memperolehi konsesi 20 tahun untuk mengurus dan menyelenggara Menara Kuala Lumpur melalui satu proses permohonan cadangan request For Proposal RFP yang dikeluarkan oleh Kerajaan Malaysia pada Februari 2024 Anak syarikat Lim Siong Hai Lim Siong Hai Capital LSH Best Builder Sdn Bhd dianugerahkan konsesi tersebut selepas Memenuhi semua syarat yang ditetapkan katanya Ini merupakan langkah pertama Lim Siong Hai Ini merupakan langkah pertama Lim So Hai, Lim Siong Hai Capital dalam pengurusan facility. Walau apa pun anda kena tahu satu perkara. Hydroshop menang konsesi 30 tahun melalui tender terbuka dan banyak syarikat masuk bersaing dan anak syarikat Lim Siong Hai ni memperolehi konsesi 20 tahun untuk menguruskan dan menyelenggara Menara KL Kuala Lumpur melalui satu proses permohonan cadangan Request for Proposal RFP. Untuk fahamkan korang, saya kena jelaskan apa itu tender kerajaan dan juga apa itu Request for Proposal RFP. I'm so sorry guys, saya punya uh, ah, ni pecah, ada mulut saya pecah. Tu pasal saya punya bibir nampak seksi. Sangat sorry. Sakit. Okay. Tender kerajaan biasanya digunakan apabila kerajaan telah menetapkan spesifikasi yang jelas dan tetap pada sesuatu barangan ataupun perkhidmatan. Tujuannya adalah, adalah untuk mendapatkan tawaran harga terbaik daripada pembekal yang boleh memenuhi keperluan tersebut. Penilaian tender lebih menumpukan kepada harga pemantauan kepada spek yang telah ditetapkan proses lebih formal tertakluk pada peraturan ketat oleh perolehan awam dan biasanya tender awam ni sangat telus dan sangat ketat susah nak main-main. Sebaliknya, Request for Proposal, RFP, digunakan apabila kerajaan ingin mendapatkan cadangan atau penyelesaian daripada pembekal bagi sesuatu masalah atau keperluan yang masih terbuka atau kompleks. Dalam RFP, pembekal bebas mencadangkan pendekatan atau teknologi yang sesuai dan penilaian yang lebih baik menekan kepada kreativiti, keberkesanan, penyelesaian serta harga. Proses RFP ni biasanya lebih fleksibel dan beri ruang kepada pembincangan atau pengubahsuaian cadangan mahupun harga. Jadi kita pergi bab seterusnya. Usaha kerajaan mengusir syarikat yang mengoperasikan Menara Kuala Lumpur iaitu Hydroshop Sendirabahat MKLSB untuk menggantikan mereka dengan Dim Zohai, Uh, servis master seni yang berhad menimbulkan banyak persoalan dan tata kelola yang diambil itulah tata kelola kan Hydroshop adalah sebuah uh, syarikat bumi Putra yang telah menang 30 tahun konsesi KL Tower ok Hydroshop telah membuat uh, pelaburan yang besar untuk mengubah baik mengubah suai renovate segala-galanya dekat menara KL dan menjadikan menara KL tarikan pelancongan domestik pelancongan antarabangsa dengan uh, banyak peruntukan yang telah dispend untuk tempoh daripada Oktober 2022 hingga hari ini tiba-tiba kerajaan mahu menggantikan Hydroshop dengan anak syarikat Lin Song Hai iaitu syarikat yang lebih dikenali dalam bidang pembinaan ataupun lampu dan tidak mempunyai pengalaman dalam pengoperasian menara telekomunikasi atau kawasan tarikan pelancong. Langkah Kementerian Komunikasi mengarahkan pengusiran berapa hari saja sebelum ID Fitri adalah amat tidak sensitif eh dengan perasaan pekerja-pekerja pekerja Islam yang terlibat. Obviously, kita semua nampak apa yang terjadi baru-baru ni. Viral juga surat Kementerian Komunikasi kepada pihak PDRM memaklumkan mengenai pengusiran ini. Kenapa Kementerian Komunikasi perlu melibatkan polis dalam hal berkaitan komersial yang telah dibawa ke mahkamah? Gigi Hafamin nak bantu Lim Sohay ni, eh Lim Siong Hai ni uh, nak halau apa hydro shop MKLSB ni? Sejak kejadian ni ada netizen mula syak something is cooking right now, you know? kes SPRM terhadap pengarah Hydroshop sebelum ini juga uh, boleh dikatakan ada manis-manis ke sebab seolah-olah macam uh, tekanan yang disengajakan dibuat untuk menekan beliau supaya beliau melepaskan menara Kuala Lumpur. Perkara ini saya tarik balik anda kepada yang tender terbuka tu dan bahagian integriti yang saya jelaskan tadi tu. Korang kena faham bahagian tu. Faham tak? Ini tender terbuka tau. Okay? So, jadi ini adalah persoalan netizen dekat kerajaan hari ini. Orang tanya, what the hell is cooking right now, man? Sebenarnya, wajib kerajaan perlu menunjukkan sikap berkecuali dan memberi keadilan kepada kedua-dua belah pihak tanpa menunjukkan sikap berat sebelah sebab Hydroshop baru diambil alih saham MKLSB. Tiba-tiba, naik je madani kau nak tukar orang lain. Masalahnya kau nak tukar uh, orang lain tu okeylah fine. Macam mana dengan syarikat Bumi Putra Hydroshop nak hidup dengan semua pekerja dia yang kau nak tukar? Depa dah belanja berpuluh-puluh juta untuk ambil alih saham dan uh, renovation and whatsoever. Tak dilah masuk dengan maintenance KL Tower ni dalam tempoh 2 tahun ni. Kau ingat mereka keluarkan berpuluh-puluh juta renovate sana sini, cantik-cantik, latuk-latuk semua ni. Lepas tu tiba-tiba kau suruh uh, orang lain ambil alih tanpa bayar apa-apa. Banyak cantik muka kau. Apa selama ni syarikat bumi yang jaga KL Tower ni teruk sangat ke? Tak pernah pun kerajaan bail out KL Tower sebab kerugian. Kau nak kata macam mana lagi? So nasihat saya pada Fahmi. Jangan sesekali kerajaan menjadi pembela kepada sebuah pihak. Maksudnya sebelah pihak saja. Sebab saya nak bagi tahu kes ini sedang dalam perbicaraan di mahkamah. So sewajibnya kerajaan jangan buat pelik-pelik dekat sini. Jangan pula tiba-tiba pihak penguat kuasa buat benda pelik-pelik tak pasal-pasal semua orang akan marah. Ingat ya, dunia ni seperti roda. Kalau kita inai yang orang, jangan kita ingat kita akan terlepas. Korang kena ingat. Kau jangan sampai, kau kena sakit kanser baru kau tahu nanti. Tak pasal-pasal hari-hari kau kemam kunyit. Bukan Bukan